mesyuarat, tapi mesyuarat ini mengambil masa yang panjang kerana kita mendapat laporan-laporan berkenaan dengan pilihan raya, kes-kes penipuan yang dilakukan oleh SPR yang menyebabkan beberapa daripada kandidat calon kita kalah. Ada yang setengahnya dah menang, tiba-tiba datang peti undi lain, dan dengan peti undi lain ini pula kita kalah. Ada kes yang mana undi rosak beratus-ratus, sampai 700-800 undi rosak. Takkanlah orang Malaysia ni bodoh sangat. Tapi itulah sebabnya prestasi kita tidak begitu baik. Walaupun kita masih gembira kita dapat kemenangan dalam pilihan raya ini, sesuatu yang tak dijangka. Ramai daripada press percaya kita akan kalah, tapi kita menang. Bukan saja menang, tapi one thing yang kita boleh berbangga, transition itu, peralihan itu berlaku tanpa keganasan apa-apa. Kebanyakan perbincangan pada hari ini tertumpu kepada masalah-masalah selepas pilihan raya, iaitu kita dapati ramai daripada orang ramai sekarang ini berminat untuk menyertai parti pribumi, dan di antara mereka adalah orang-orang ahli-ahli UMNO. Ahli-ahli UMNO kita tentukan bahawa mereka boleh menyertai parti kita setelah mereka keluar dari isytihar, keluar daripada UMNO dan jadi bebas, dan kemudian menyatakan pendirian mereka terhadap kerajaan PA, barulah kita boleh timbang kemasukan mereka. Tetapi hakikatnya ialah sebelum kita menang, kurang minat untuk orang menyertai parti pribumi ini. Tetapi sekarang ini satu hari 1,000 orang minta untuk menjadi ahli. Kita mengalu-alukan hasrat mereka untuk menjadi ahli. Kita juga bincang tentang tumpuan kita dahulu ialah terhadap mengalahkan Datuk Seri Najib. That is the main objective. Tapi sekarang ini kita nak tentukan apakah perjuangan parti pribumi yang sebenar, supaya orang ramai lebih mengetahui tentang parti ini dan perjuangannya. Ada apa lagi? Selain daripada itu, kita sudah bincang berkenaan dengan urusan parti, keperluan kita mengadakan mesyuarat agungnya, susunan-susunan yang perlu dibuat, dan juga kita akan ada majlis iftar. Tak jemput pemerintah, tak dijemput, cuma ahli parti aja lah. Kami tak ada, we are still very poor, you know. Dan kita akan ada majlis hari raya juga di Perak. Perdana Menteri Menteri Besar Perak akan jadi tuan rumah. Ya, itu saja. Terima kasih ya. Tak ada news. Ya. The evidence you have against the election commission, especially the chairman, is there going to be any changes in the election commission? We have to, the party, as far as the party is concerned, we will put up our cases. It depends upon the findings, whether we have grounds or not. But after that, of course, whatever is necessary, actions necessary, will be taken. Can you tell us how many parliament seats and how many plenary seats that we lost because of the possibility of cheating?
We are counting. More than 10, 20? Well, quite a number. I can't see how many. Just your party alone now? No, our party alone. All the other parties also suffer. Will the government investigate the election commission chairman? I understand he wants to resign. But if he does, if there is anything against him, action will be taken according to the laws of this country. The Financial Times reported that you said that you are scrapping the HSR project. Is this a final decision? And how are you going to negotiate this deal, if true? Because you previously said that it will have to pay penalties if you cancel the deal. It is the final decision. But it will take time because we have an agreement with Singapore. Don, what is the penalty? How could you give us an idea of how great the penalty will be if Malaysia, if you decided that Malaysia will withdraw from the agreement? I'm told that it's almost 500 million. 500 million? 500 million ringgit. $6 or US? I've yet to verify that. But I suppose it is Malaysia. But then you decided that it's not beneficial to Malaysia. And it's not beneficial. It's going to cost us a huge sum of money. We'll make no money at all from this operation. It is only a short track. It is going to save people only 1 hour by taking the HSR. Do you have plans to meet Singapore soon, or will anyone be talking to Singapore? Of course, we have to talk to Singapore. We have an agreement with them. Okay. Biro Tata Negara. Semua ini akan dikaji kemungkinan kita mengekal ataupun mansuhkan. Banyak badan-badan yang kita dapati ditubuh bukan untuk kerajaan, untuk parti BN. Tetapi mereka menggunakan wang kerajaan untuk bayar gaji. Will you consider demonetizing the ringgit note in order to bring back the ringgit, which is outside the country? Thank you for your suggestion. Any challenge can replace AG? Mm. Yeah, kita akan bagi bonus. Banyak mana tak tahu lagi lah. One more question. This is from Hindra 2.0. Mereka menuntut Kerajaan Pakatan Harapan untuk menyediakan tanah seperti rancangan Felda dan juga menuntut UKM yang diwujudkan khusus untuk Bumi Putera dan Melayu dibuka untuk semua kaum, terutamanya masyarakat India. So, komen tu? Kita akan timbang. What are your thoughts on the recent MD saying it's okay to hold 5 portfolios for the state? What is that? Negeri Sembilan MD said it's okay to hold 5 EXCO portfolios for the state. What are your thoughts on that? Well, I have to find out what they're proposing for. I don't know. So, can we clarify on the penalty? If HSR is to be scrapped, as decided already, what is the potential penalty that's on Malaysia? Penalty against what? For scrapping a deal, the HSR is to be scrapped. You already answered. 500 million ringgit is the penalty. Yeah. This HSR, high-speed rail. Yeah, there is an agreement. I haven't seen the agreement, but I am told that we may pay compensation as much as 500 million. When will the second batch of cabinets be announced, the minister? Very soon, sir. Can I confirm that Singapore has already been informed, or then will you meet them to discuss this? I don't know. Is Malaysia going to compensate, or are you going to have that decide in court or whatever, or a negotiation? We'll try to manage it at the least cost possible. Okay. Who is your AG? Who is your AG candidate? Do you have an AG candidate? At the moment, the Solicitor General is acting as AG. So, I thought the suggestion from the
Taufik dan juga Rana Stone, Marina mengenai Nobel Prize winner. Apa ni? Nobel Prize winner. Nobel Prize winner. I'm not so noble. Thank you. Okay, okay, bye. Okay, thank you, thank you, thank you. Apa perancangan tu untuk Captain Master dekat Tepung Raya Utara? Kata nak buka balik 31 Mei? Bila cukup tahun, kita buka. 31 Mei sepatutnya? Tak tahu lah, 31 Mei. Tasik. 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 Tasik.